Terima kasih klik video ini dan jangan lupa subscribe. Selepas pilihan raya 1974, negara digemparkan dengan kenaikan harga barang dan kejatuhan ekonomi termasuklah kejatuhan harga getah dari 60 sen kepada 15 sen sekati. Pada masa itu juga timbul laporan yang mendakwa rakyat Kedah mengalami kebuluran sehingga ada di kalangan masyarakat itu didakwa terpaksa makan sejenis ubi gadung yang mengandungi racun. Keadaan itu didakwa menyebabkan berlakunya kes kematian yang dinafikan pihak kerajaan. Waktu itu, Kelab Sosialis Universiti Malaya UM merupakan sebuah kumpulan yang mengubah corak gerakan mahasiswa di Malaysia dan terkenal dalam menentang kerajaan. Mereka juga berjaya menghidupkan api keberanian mahasiswa dalam menyuarakan pendapat. Selepas Kelab Sosialis mengetahui kemiskinan di Baling, Kedah kerana harga getah menurun selepas membaca berita Hunger Strikes in Baling, mereka telah menghantar Abu Zar, iaitu seorang ahli Kelab Sosialis sebagai pengintip dengan mengumpul duit supaya beliau dapat pergi ke Baling. Empat hari kemudian, Abu Zar pulang dari Baling dengan mengendong sesuatu dalam buntil kain. Apabila buntil ini dibuka, maka ternampaklah beberapa ketul ubi gadung. Abu Zar mengesahkan yang warga di Baling memang dalam kelaparan. Ubi gadunglah yang sedang menjadi bahan makanan warga Baling. Mengikut apa yang diselidiki oleh Abu Zar, memasak ubi gadung ini memerlukan satu cara yang khusus. Ubi gadung ini tidak boleh dimakan serta-merta kerana mengandungi racun. Setelah ubi ini ditemui liar di dalam hutan, ianya perlu direndam di dalam air yang mengalir selama dua hari. Berita warga Baling memakan ubi gadung telah mula tersebar luas. Walaupun beracun, rakyat di Baling pada waktu itu tidak mempunyai pilihan lain selain menjadikannya sebagai sumber makanan. Ramai yang dalam kebuluran walaupun dinafikan oleh pihak kerajaan pada masa itu. Apa yang dilihat oleh Abu Zar Ali pada hujung November 1974 adalah sejarah. Mengikut Abu Zar pada akhir bulan November 1974, jalan masuk ke Baling dari Sungai Petani telah ditutup beberapa batu sebelum sampai ke Baling. Ini kerana seminggu sebelumnya telah berlaku satu demonstrasi besar. Polis dan polis hutan telah dibawa masuk ke Baling untuk mengawal keadaan dan jalan keluar masuk telah disekat. Polis akan memeriksa dan membaca kad pengenalan dengan teliti sesiapa sahaja yang bukan beralamat di Baling tidak akan dibenarkan meneruskan perjalanan muka yang paling diperhatikan ialah muka anak muda yang kelihatan asing yang dilihat seperti bukan budak kampung tersebut dan yang dianggap mahasiswa ini kerana pihak polis dan pegawai khas sedar yang ketika itu University Malaya sedang bercuti justeru pasti ada pelajar anak kedah yang akan menjenguk keadaan di Baling jadi jika muka-muka mahasiswa ini dilihat maka mereka semua akan dihalau pulang lalu bagaimana Abu Zha boleh terlepas masuk ke dalam kampung? Jawapannya adalah dengan menggunakan kebijakannya. Satu batu sebelum sampai ke sekatan jalan polis, Abu Zer telah turun dari bas. Dia telah mengikuti jalan belukar dan masuk ke dalam sawah untuk menghindari polis dan polis hutan. Kemudian, dia terus berjalan kaki ke baling. Abu Zer melalui budi bahasa dan tutur katanya telah dapat menumpang di sebuah rumah petani muda beranak dua. Mengikut Abu Zer, orang-orang di baling pada tahun 1974 memang miskin Hujan tidak berhenti hampir satu bulan. Sumber pendapatan mereka ialah getah dan sawah padi. Sebulan hujan bererti sebulan tidak menoreh dan sebulan tidak ada pendapatan. Semua duit simpanan telah kering. Penduduk miskin desa ini tidak ada harta untuk digadai. Maka mereka ke hutan mencari ubi gadung dan dari situlah muncul kisah orang baling mati kebuluran. Kedatangan Abu Zer memang tepat pada waktunya. Abu Zer sempat melihat bagaimana warga miskin desa ini telah disusun untuk keluar beramai-ramai berdemonstrasi. Mengikut Abu Zer, dia melihat aktivis kampung ke hulu ke hilir berbasikal dan bermotor menjemput orang ramai untuk keluar berdemonstrasi. Sejarah telah merakamkan bagaimana ribuan penduduk baling, si, sungai petani dan tikam batu telah keluar berdemonstrasi. Dari cerita Abu Zer dan gambar-gambar sejarah telah melihatkan bagaimana ribuan warga miskin desa iaitu yang tua, muda, kanak-kanak, lelaki dan perempuan telah turun ke jalan raya. Mereka membuat sepanduk dengan kertas kotak dan tiada kain rentang. Tetapi yang jelas tertera dari sepanduk mereka ialah keberanian mereka turun ke jalan raya untuk melawan. Orang kampung telah berani memperlihatkan kegagalan dasar pembangunan kampung UMNO. Mereka berarah membawa sepanduk dari kampung masing-masing menghala ke padang pejabat kerajaan. Mereka menuntut harga getah dinaikkan dan hak mereka untuk mendapat bantuan berita tunjuk perasaan Baling 74 ini tidak pernah dilaporkan oleh RTM utusan atau berita harian semua media ini telah ditutup mulut oleh kerajaan pada hari yang bersejarah itu Abu Zar telah bersama ribuan warga Baling berdemonstrasi malah Abu Zar bukan sahaja memerhati dan melihat tetapi turut sama membantu menyusun tunjuk perasaan Baling 1974 di padang pejabat kerajaan ribuan penduduk menunggu orang-orang kampung telah difahamkan bahawa ada orang besar dari Kuala Lumpur akan datang. Justeru, polis, polis hutan dan tentera telah bersiap sedia. Ketika suasana menjadi tegang kerana yang ditunggu tidak kunjung tiba, tiba-tiba dari jauh sebuah helikopter kedengaran menuju ke arah padang. Tidak lama kemudian, helikopter mendarat di padang itu dan Tun Musa Hitam keluar dari pintu helikopter. Penduduk kampung sangat marah semasa beliau cuba untuk meredakan keadaan. Tun Musa Hitam ialah Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Ahli Pemuda Amnesty. Pada masa itu, pihak kerajaan telah mengatakan yang demonstrasi ini adalah propaganda yang didahului oleh pelajar dan bukannya penduduk kampung. Berita mengenai kematian penduduk kampung di Baling akibat kebuluran semakin tersebar dan kemarahan mahasiswa sangat membara selepas melihat penindasan dari kerajaan. Kelab Sosialis telah menulis demo 3 Disember dataran Merdeka jam 10 pagi di papan tanda sekitar kawasan UM. Bukan itu sahaja, mahasiswa dari institut dan universiti lain seperti Institut Teknologi Kebangsaan, Institut Teknologi MARA iaitu sekarang UITM dan Universiti Kebangsaan Malaysia turut serta dalam demo demonstrasi ini. Pada malam itu, kelab sosialis ini telah mengadakan mesyuarat untuk membuat persediaan. Kain rentang dan megafon telah disediakan tetapi mereka menyimpannya di dalam beg selempang kerana takut diserang. Justeru, kain rentang dan megafon ini hanya akan digunakan untuk mengumpulkan kembali para pelajar yang berkeliaran apabila diserang oleh pasukan simpanan Persekutuan Federal Reserve Unit FRU. Seramai 12,000 hingga 14,000 mahasiswa yang menyertai demonstrasi ini dan mereka membawa semangat pemberontakan dan membanjiri tataran merdeka. Dalam sejarah gerakan mahasiswa, ini merupakan gerakan terbesar yang pernah dicatatkan. Perhimpunan pelajar-pelajar tersebut telah disuraikan oleh FRU dengan tembakan gas pemedih mata. Pelajar-pelajar telah melarikan diri ke Masjid Negara tetapi FRU terus mengejar mereka. FRU telah mengepung 8,000 pelajar yang sedang berlindung di masjid serta melepaskan tembakan gas pemedih mata ke arah mereka. Ketika berada di dalam masjid. Pelajar-pelajar tersebut telah melaung-laungkan kalimat Allahu Akbar dan beberapa kali mereka mengalunkan azan. Sementara menunggu ketibaan waktu zuhur, mereka telah berzikir beramai-ramai selama kira-kira 20 minit. Setelah masuk waktu, mereka menunaikan fardu zuhur secara berjemaah. Pihak FRU terus berusaha untuk memberkas pelajar-pelajar dan dalam operasi tersebut beberapa orang pelajar telah cedera. Akhirnya, pihak FRU telah menangkap seramai 1,128 orang pelajar termasuk 80 orang pelajar wanita dan membawa mereka ke balai-balai polis di Sentul Brickfields dan Jalan Bandar Pada sebelah malamnya mereka telah ditempatkan di polis depot Jalan Gerni. Pelajar-pelajar yang ditahan hanya diberi makan selepas 11 malam. Ketika berada dalam tahanan pelajar tersebut dikatakan telah melawangkan azan pada tiap-tiap kali masuk waktu dan menunaikan sembahyang dengan berjemaah secara bergilir-gilir. Kesemua pelajar-pelajar yang ditahan telah dihadapkan ke mahkamah pada keesokan harinya kesemua mereka telah tidak mengaku salah mereka telah dibebaskan dengan dibenarkan menjamin diri sendiri sebanyak antara 200 hingga 300 ringgit seorang mereka dibicarakan di antara Februari hingga April tahun 1975 bagaimanapun penangkapan tersebut tidak dapat menahan pelajar-pelajar itu dari terus berdemonstrasi meskipun hanya terbatas di kampus-kampus sahaja kerana dikawal ketat oleh FRU demonstrasi di dalam kampus itu berjalan selama beberapa hari tindakan lanjut yang diambil oleh pemerintah ialah gerakan menangkap pemimpin-pemimpin pelajar, pensyarah-pensyarah dan pemimpin-pemimpin belia. Polis telah memasuki kampus Universiti Malaya dan Universiti Kebangsaan Malaysia pada pukul 2 pagi hari Ahad 8 Disember 1974. Polis telah menggeledah bilik-bilik asrama, pejabat-pejabat dan lain-lain bangunan universiti untuk mencari dan menangkap mahasiswa di bawah Akta Keselamatan Dalam Negeri. Hampir 2000 orang mahasiswa telah ditangkap dan tempoh penahanan ke atas sejumlah siswa di bawah Akta Keselamatan Dalam Negeri (ISA) merupakan antara yang paling lama pernah dikenakan kepada golongan itu. Datuk Seri Anwar Ibrahim yang ketika itu adalah Presiden ABIM, Angkatan Belia Islam Malaysia telah ditahan selama dua tahun di bawah ISA dan Dr. Syed Hussein Ali selaku pencarah Universiti Malaya telah ditahan di bawah ISA selama enam tahun. Akta Universiti dan College University, AUKU, telah dirangka lebih awal iaitu pada 1971 tetapi peruntukan undang-undang dalam akta tersebut dikatakan tidak cukup ketat bagi mengekang gerakan mahasiswa pada ketika itu. Demonstrasi Baling adalah merupakan alasan oleh pihak kerajaan untuk meminda akta tersebut pada tahun 1975. Pada ketika ini, segala pertubuhan mahasiswa adalah berdaftar di bawah universiti dengan meletakkan kuasa mutlak kepada naib chancellor dan menteri yang dipertanggungjawabkan. Mahasiswa dilarang sama sekali untuk terlibat dengan politik dan pertubuhan luar. Ini adalah merupakan satu tragedi hitam dalam sejarah mahasiswa. Pengajaran besar yang harus diambil daripada demonstrasi Baling selain daripada keberanian mahasiswa menjadi jurubicara rakyat adalah iktibar kepada isu yang diperjuangkan mahasiswa ketika itu tidak bersifat mementingkan diri yang berlegar di sekitar isu dalaman dan isu yang remeh temeh tuntutan yang dikemukakan adalah bersifat nasional dan menunjukkan kematangan mahasiswa di dalam berfikir mahasiswa adalah kelompok terdidik dalam masyarakat yang mempunyai idealisme dan aktivisme yang tinggi untuk menyatakan hati nurani majoriti yang ditindas dan zalimi kronisma dan pembaziran wang ringgit negara untuk segolongan kecil dalam masyarakat tidak boleh ditoleransi lagi sekian